Malaysia merupakan salah sebuah negara yang kaya dengan spesies ikan layaran. Ini telah memikat ramai pemancing luar negara untuk datang menjinakkan ikan bertaraf dunia tersebut. Kaedah memancing layaran yang paling biasa dilakukan ialah berumpankan ikan hidup atau tundaan skirt. Bagaimanapun, kaedah konvensional ini agak membosankan. Bukankah layaran sejenis ikan pelagik yang sering mencari makan di permukaan air? Justeru, mengapa tidak kita cuba gewang permukaan yang lebih mencabar dan menghiburkan? Popping layaran lazimnya dilakukan di laut terbuka yang tiada halangan. Oleh itu, ia tidak memerlukan set pancing seperti popping GD. Namun demikian, untuk lebih mudah menembusi mulut layaran, kita juga tidak boleh menggunakan joran yang terlalu lembut. Joran yang sesuai sekali ialah jenis mendata yang berukuran 7 hingga 8 kaki. Dapat melempar popper seberat 40 sehingga 120 gram dan dapat menahan beban tegangan setinggi 5 hingga 10 kilogram. Kemudian, carilah sebuah kekili saiz sederhana yang dapat mengisi tali sulam 40 atau 50 pound sepanjang 300 meter. Layaran cukup pantas berenang, jadi kekili haruslah licin sistem tegangannya untuk mengekal dan menstabilkan kuasa drag supaya lawan dapat diletihkan dalam masa singkat dan mengurangkan kemungkinan tali terputus. Selain itu, nisbah kelajuan gearnya hendaklah tinggi agar popper dapat dipersembahkan dengan baik. Di negara kita, popping layaran belum popular. Dalam trip eksperimen ini, kami telah mencuba pelbagai jenis kiwang permukaan dan cara persembahannya untuk menguji taktik mana yang paling memukau layaran. Salah satunya adalah teknik walk the dog yang didapati paling berkesan buat ikan pelagik. Thank you.
Apabila popper pensil jenis Yuzuri Surface Cruiser dihentam ikan pada permulaan trip ini, kami fikirkan layaran yang kena. Gembira betul perasaan kami pada masa itu. Tanpa disangka, ia rupa-rupanya tenggiri seberat 8.8 kilogram. Sungguh memeranjatkan.老闆，我是叫你來剝冰旗，不是叫你剝冰麻椒。 Banyak tenggiri melangiak popper yang dimainkan secara walk the dog. Walaupun ia bukanlah ikan sasaran, tetapi secara tidak sengaja kami mendapat tahu gewang permukaan juga efektif untuk tenggiri, terutama pada waktu pagi di mana tenggiri besar suka merayau berdekatan permukaan air. Biarpun layaran tidak bergigi tajam, namun paruhnya bagaikan kertas pasir. Oleh itu, jika anda ingin popping, dinasihatkan supaya menyambung perambut tangsi sekitar 80 pound yang berukuran 2 kali panjang joran yang digunakan. Untuk memudahkan balingan, pilihlah perambut yang lebih lembut.
beraneka jenis kewang permukaan yang sesuai untuk layaran, misalnya caga, popper pensil dan pencil bait. Popper bersaiz sederhana lebih mudah masuk ke dalam mulut layaran. Peratusannya untuk mencangkup mulut layaran lebih tinggi berbanding popper besar. Dari kajian ini, kami dapati Yuzuri Surface Cruiser yang dimainkan secara walk the dog paling menarik perhatian layaran. Secara teorinya, mata tunggal dikatakan lebih senang mencangkup layaran, tetapi keberkesanan mata tiga pun boleh tahan juga. Jika ingin mengesan layaran di laut luas, jadikan burung sebagai pedoman utama. Apabila layaran mengepung kumpulan ikan kecil di permukaan, burung yang bermata tajam akan terbang ke situ untuk berkongsi makanan. Jadi, terdedahlah posisi layaran yang sebenarnya. Oh, ha ha, yuk. Kei. Kei. Keberkesanan popper pensil dengan gaya walk the dog cukup terbukti. Rahsia di sebalik teknik ini ialah perlahan. Karaulah dengan cara sekali joran dihenjut, sekarilah tali digulung. Jadi popper akan melilau ke kiri dan kanan bagaikan ikan cedera. Aksi yang dikenali ramai ini dapat mencetus naluri pemangsa untuk membuat serangan. Keseronokan paling istimewa semasa popping layaran adalah bila kita dapat menyaksikan layaran mengejar popper yang kita mainkan. Sampai kerap kali berlaku adegan acah mengacah di tepi bot dan perasaan kita turut dipermainkan oleh aksi layaran tersebut. Minum. Walaupun layaran menunjukkan minatnya dan asyik mengekori popper, namun mereka masih teragak-agak sama ada mau membedalnya atau tidak. Sungguh pun ada juga beberapa kali layaran tidak tertahan godaan dan menggigitnya, tetapi ia mungkin sekadar menyepit dengan paruhnya. Maka tancapan mata kail tidak berapa kukuh. Ini menyaksikan kegagalan trip pertama kami. Yes, 哎呦，比较冷，是吧？啊，塞，
Mula, otip sah. Panzer Bait turut mampu menggoda sang layaran. Sebenarnya, kita boleh mengubah suai gewang replika ikan yang berbibir untuk menjadi Panzer Bait dengan cara membuang bibirnya. Helco sosera berukuran 150mm sesuai untuk kegunaan ini. Bibirnya dapat dicabut keluar dengan beberapa langkah mudah. Selepas diguna, ia boleh dipasang semula dan berfungsi selaman seperti normal. Dua minggu kemudian, kami mengambung eksperimen popping layaran buat kali kedua. Selepas belajar dari trip pertama, kami telah membuat pengubahsuaian peralatan serta teknik dan kembali dengan penuh yakin. Oh,
Wah, sing tai konan ngungcoy ya. Eh, trong cái cái xin pha đó như bố. Xin trong pha. Đúng mày. Đúng nhá. Đó. À xin trong cái cái đẹp bên nhà ấy. Hả? Đi dạ. Đi dạ. Đó, muốn bán cho trong cái cái này. Đi chứ, đi chứ trong cái này. Đâu chơi em đây cũng cái. Cho tôi. Ai à. Bố sao? Bố sao? Ai đâu đây? Kali ini, empat orang melempar popper tanpa henti, mungkin dengan penampilan yang lebih ramai. Tambahan pula keadaan ombak lebih bergelora, sifat agresif layaran yang terpendam berjaya dicetuskan. Kekerapan mereka menikam popper meningkat berbanding trip lepas. Yes, yes. Respon layaran terhadap popper banyak bergantung kepada moodnya secara berkumpulan. Apabila kumpulan layaran berjaya diaktifkan oleh popper, mereka bagaikan menggila dan terus menyerang popper pada masa yang sama. Dengan seleranya yang sungguh positif ini, popping layaran akhirnya menerima hasil keputusan awal yang memberangsangkan. Hey, 沒有,可以給你們放,幫我拿點。
廿磅先啫，你廿磅邊嚟啊？唔好唔好，叫咩？哥哥哥，喂，有俾錢咩哥？喂，唔該大哥，亂掉我亂掉，這樣子我跑去後面嚟啦。有，來來來來來，來，松一點地方。啊，我去後面嘅。你呢邊點啊？點啊？點啊你？呢条勾都好靓。又拉尾，我拉尾起鱼，我拉尾起鱼，系拉尾起鱼。呢啲都二十磅啫，屎都出嚟。喂，嗰啲咩精？有进到水，你的手，你的手，慢慢来，左转过来，这样比较美哈，可以，对，勾到啊，他勾到了，勾到了，勾到嘴，勾到嘴巴里面了，勾到了，一定要 ，OK，OK、okay. okay、啊，来，哇，你去，啊，过来去了，我没有拎到，哎。还没吗？还有蓝色的，它的那个。行啊嘛，两几块钱卖。夹死的啦！点，可以啊。它等一下就沉下去了。麻布，晕了。来点，来一只。不要，再换几个。哇，好几个。好几个。呀。哦。我呀，没事呀，哎。哎呦 ，bang bang 啊！哎 bang！ 哎，不过中了，唔中啦！要再转，跟你等一下。系咯，慌死喎！哇！唔会出嚟啊！出嚟啊！出嚟啊！出嚟！哇！你个边睇住哦！我夹硬嚟啊！冲完啦！几恶死啊！呢度都系死啦，只有一条鳍。他说你几轮了？哇，怎么老是老是叫我一轮，有一脚我一轮，一脚我一轮，这节目都赔钱了，节目都赔钱。危险啊，差点中过。危险，真系危险，真系已经好搞笑啦。嚟啦，我都单头已经赌啦。好，哎，捡起来好，捡起来。
钳子。够了。七九台几的？我给你捞完一点。戴了眼镜，要拿上来哦，你。要拿上来，戴了眼镜。你来，你来，进去看。会看人啊！哇，流血了。OK。龙兵最新玩意，龙兵 selfish。挂了。这个叫包了，很肥。OK， 可以吗 ？OK， 下去，下去聊，下去聊。你留意有一只快过人哋噶，你未中有未哦？未中有未？自省，得个未啊？Malaysia merupakan salah sebuah negara yang kaya dengan spesies ikan layaran. Ini telah memikat ramai pemancing luar negara untuk datang menjinakkan ikan bertaraf dunia tersebut. Kaedah memancing layaran yang paling biasa dilakukan ialah berumpankan ikan hidup atau tundaan skirt. Bagaimanapun, kaedah konvensional ini agak membosankan. Bukankah layaran sejenis ikan pelagik yang sering mencari makan di permukaan air? Justeru, mengapa tidak kita cuba gewang permukaan yang lebih mencabar dan menghiburkan? Popping layaran lazimnya dilakukan di laut terbuka yang tiada halangan. Oleh itu, ia tidak memerlukan set pancing seperti popping GD. Namun demikian, untuk lebih mudah menembusi mulut layaran, kita juga tidak boleh menggunakan joran yang terlalu lembut. Joran yang sesuai sekali ialah jenis mendata yang berukuran 7 hingga 8 kaki. Dapat melempar popper seberat 40 sehingga 120 gram dan dapat menahan beban tegangan setinggi 5 hingga 10 kilogram. Kemudian, carilah sebuah kekili saiz sederhana yang dapat mengisi tali sulam 40 atau 50 pound sepanjang 300 meter. Layaran cukup pantas berenang, jadi kekili haruslah licin sistem tegangannya untuk mengekal dan